Selamat datang channel dia Motor. Hari ni saya ada satu Yamaha Tmax V2. Hari tu ada banyak abang tanya, Steven tak ada lagi ke V2? Di pihak kedai banyak cepat jual apa macam, abang beli dengan awak. Okey, sekarang abang, saya ada satu motor yang cepat bagi awak. Mileage dia 13,000 km saja. Color dia standard nano grade, banyak cantik. Motor ini tak ada fancy sangat, tapi dia adalah satu standard condition. Owner ini dia jarang pakai sebab tu dia tukar motor kecil. Tapi kalau abang yang tengah nak cuba motor besar tapi tak dapat stok, sebab baru kita tahu sekarang kan V3 punya tak ada stok, kena tunggu sampai next year, maybe bulan 2 ke bulan 3 ke baru ada stok. So kadang-kadang api sama ni kita mahu cepat punya. So ini sekarang ready stock bagi you cuba. Saya boleh tolong jimat lah 15,000 macam tu. Sebab harga ni kita jual 60,800 sahaja. Mileage 13,000 km. Deposit berapa you kena bayar? 11,000 soal kautin abang. Bulan-bulan 945 untuk 7 tahun saja. Malam tengok motor ini dekat TM Motor World Kapas ini. Kalau ada motor GS ke motor besar nak trade, sebab motor tu so, dah cuba lain ya. Okay, ini satu motor yang senang entry untuk Maxi scooter sekarang. Try dulu abang. Mesti suka ni. Sebab nanti kakak belakang tu pun cakap, wah ini ngam. Panjang pun senang. So ini sampai untuk video ini. Kalau you suka ini video, tolong like, share, komen atau follow kami untuk dapat motor yang lebih cantik. So bye bye.